Dia tengok reaksi dia, senyum atau masam. Apa, apa cerita? Okey, okey semua dalam. Senyum. Alhamdulillah. First keluar senyum. Okey. Batch pertama keluar boleh senyum. Kita tengok mem kita tengok. Apa? Soalan satu tu. Main satu. Takut ada yang salah. Kejutan soalan kertas tiga. Esa. Cikgu kita kejut dulu. Alright. Kita tengok soalan. Lagi tengok soalan. Hiya. First time. First ever sepanjang ada 10 soalan. 10 soalan tanya batch 2019. So how? Datang semua datang dekat. Cakap pun dah pelak. Sebab terkejut tengok soalan. So apa perasaan anda? Okey. 10 soalan. Bukan apa bukan relax bukan kan. Nah, you cover kita pergi memang ada elemen surprise tu adalah elemen surprise. So, apa perasaan anda bila jawab 10 soalan? Ya, sebab dia punya markah dia 10-10. Tak ada hilang satu. 10 hilang tak apa lagi macam tu. Oh, 10 hilang tak apa lagi. Oh, ngeri sangat tu. No, apa cerita no? Saya okey. Apa cerita? Okey. Siapa yang berjaya jawab 10 soalan? Best kedua keluar. Best kedua. Siap 10 soalan? Siap. Okey, bagus. Tapi tak payah. Yang lelaki. Oh, janganlah Kimi, jangan suruh cikgu tanya dia. I cannot. Lompat, happy. 10 kali siap. Saya siap. Boleh lima aku 10 kali dah. Tinggal dosa. Nak soalan aku? Lagi. Ambil yang siap tak? 10. Seriro. Apa dia buat? Tak perlu tujuh je. Okay, benda tak boleh ubah dah. Kawan akar. Okay, so hari ni kita dah bebas subjek gila. Okay, kita dah settle untuk subjek sejarah. Jom kita. Tentang aku dan dia.
kita bersama saat Tuhan.